akan bercakap berkenaan Sabah dan Sarawak, hubungan kedua-dua negeri ini dengan kerajaan pusat dan segala perasaan tidak puas hati yang biasa disuarakan oleh rakyat Sabah dan Sarawak. Saya menjadi Perdana Menteri pada 1981 dan mewarisi sistem dan pendekatan yang telah dicipta oleh Perdana Menteri sebelum saya, iaitu sebelum saya Tun Hussein, Tun Razak dan Tunku Abdurrahman. Saya tidak memberi perhatian kepada perubahan yang besar dalam sistem ini. Sebab itu saya cuma meneruskan saja cara-cara perhubungan antara kerajaan pusat, kerajaan Sabah dan kerajaan Sarawak. Sekarang ini saya sedar bahawa dianya tidak menepati perjanjian yang dibuat pada tahun 1963. Pada masa itu perjanjian dibuat ialah antara kerajaan pusat di Semenanjung dengan Sabah, Sarawak dan juga dengan Singapura. Kita tahu bahawa perjanjian dengan Singapura itu dibatalkan, tetapi kita teruskan hubungan kita dengan Sabah dan Sarawak, tetapi malangnya tidak mengikuti perjanjian pada 1963. Pada 1963 perjanjian ialah antara kerajaan pusat dan kerajaan Sabah dan Sarawak. Jadi kita lihat sini ada tiga entiti. Apabila kita laksanakan perjanjian ini, dia lari daripada perjanjian kerana kita menetapkan Sabah dan Sarawak sebagai satu di antara 13 buah negeri di Malaysia. Ini berlainan daripada perjanjian. Sepatutnya Sabah dan Sarawak dan kerajaan pusat anggap ketiga-tiga ini sebagai wilayah yang telah mengadakan perjanjian. Setelah kita lihat perbezaan ini dan Pakatan Harapan, umpamanya kita telah bincang dengan mendalam dengan wakil-wakil daripada Sabah dan Sarawak, kita berpendapat bahawa kita harus kembali kepada perjanjian pada 1963, iaitu perjanjian antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri Sabah dan Sarawak. Ini melibatkan bermacam perkara yang perlu diteliti semula dan mungkin diubah. Ini termasuklah perjanjian memberi 5% daripada pendapatan daripada petroleum kepada Sabah dan kepada Sarawak. Pakatan Harapan akan meningkatkan pemberian ini kepada 20%. Dan kita juga telah berjanji dengan Sarawak bahawa kita mungkin mengembalikan 50% daripada cukai yang dikutip di Sarawak kepada Sarawak, tetapi Sarawak hendaklah bertanggungjawab ke atas pelajaran dan juga kesihatan di Sarawak. Ini semua telah kita setujui dalam Pakatan Harapan, dan perkara-perkara yang lain akan kita rundingkan semula supaya lebih menepati perjanjian pada 1963. Iaitu menjawab soalan yang disampaikan oleh Adrian Andi 32 Jurutera yang bertanya tentang perjanjian Malaysia 1963. Dan ini telah pun saya jawab, dan saya akan pindah kepada soal kemiskinan di Sabah dan Sarawak. Ya, memang kita lihat kemiskinan di Sabah dan Sarawak lebih teruk daripada di Semenanjung. Walaupun sejarah menunjuk bahawa di masa kita mencapai kemerdekaan dan membentuk Malaysia, pada masa itu Semenanjung sudah maju jauh ke hadapan berbanding dengan Sabah dan Sarawak. Namun demikian,
adalah menjadi satu keadilan kepada Sabah dan Sarawak bagi kerajaan pusat menolong meningkatkan pendapatan rakyat di Sabah dan Sarawak. Ini boleh dilakukan kerana sekarang ini kita dapati peluang-peluang untuk melabur di Sabah dan Sarawak sudah menjadi lebih baik kerana infrastrukturnya mencukupi untuk mengadakan industri. Saya lihat di Sarawak sudah ada beberapa industri yang agak maju dan menjadi satu dasar bagi kerajaan Pakatan Harapan untuk membantu supaya foreign direct investment dan juga investment daripada Semenanjung dan juga daripada tempatan iaitu Sabah dan Sarawak lebih banyak kepada Sabah dan Sarawak. Dan apabila mungkin kita beri keutamaan kepada Sabah dan Sarawak dan tidak kepada Semenanjung kerana Semenanjung lebih mudah menarik pelaburan daripada tempat asing. Sekarang ini infrastruktur di Sabah dan Sarawak sudah mencukupi untuk diguna oleh pelabur-pelabur daripada luar negeri dalam bidang-bidang industri. Saya harap kita akan dapat ada jalan-jalan di Sabah dan Sarawak supaya gerakan daripada tempat-tempat industri kepada pelabuhan akan menjadi lebih mudah. Dan kita juga ingin tingkatkan pelayaran ke Sabah Sarawak dan juga mengadakan banyak lagi penerbangan di dalam Sabah dan Sarawak dan juga antara Sabah Sarawak dengan Semenanjung. Dengan itu kita akan tingkatkan pelancongan terutamanya kerana Sabah dan Sarawak memang mempunyai banyak tarikan pelancong dan dia belum lagi dieksploitasi oleh kerajaan termasuk kerajaan pusat dan kerajaan negeri. Dan dengan cara kita mengadakan lebih banyak pelaburan dan kegiatan ekonomi di Sabah dan Sarawak, maka dapatlah kita tingkatkan mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan bagi rakyat Sabah dan Sarawak dan juga meninggikan pendapatan mereka. Satu perkara yang amat penting ialah latihan. Dalam sistem latihan kita perlu beri tumpuan bukan saja kepada peringkat universiti tetapi ramai daripada penduduk yang mungkin tidak ke universiti tapi memerlukan kecekapan-kecekapan tertentu, kerja-kerja tangan umpamanya dalam kilang, bagaimana memperbaiki jentera-jentera. Ini semua akan mewujudkan lebih banyak peluang meningkatkan pendapatan rakyat di Sabah dan Sarawak. Saya berpendapat ini boleh dilakukan dengan agak mudah kerana rakyat di Sabah Sarawak sudah pun maju dan sekarang ini boleh dikatakan mereka sama seperti rakyat di Semenanjung. Tidak ada perbezaan. Saya tidak pernah kata bahawa kononnya saya kata orang Sabah Sarawak ini malas. Saya bukan bodoh semacam itu kerana Pakatan Harapan ingin mendapat sokongan daripada Sabah dan Sarawak. Memanggil orang Sabah dan Sarawak malas bukanlah satu cara untuk menarik sokongan. Ini sebenarnya dakwaan yang dibuat oleh utusan. Utusanlah yang menganggap bahawa orang Sabah Sarawak ini malas, tidak Pakatan Harapan. Dan kami yakin bahawa dalam bidang-bidang tertentu, dalam bekerja dalam petroleum sektor, membawa jentera-jentera berat, kita dapati lebih ramai penduduk Sabah dan Sarawak yang berminat daripada di Semenanjung. Di Semenanjung kadang-kadang kita terpaksa guna pekerja asing untuk menjalankan jentera-jentera berat dan sebagainya. Tapi di Sabah
dan Sarawak, mereka menggunakan jentera berat sendiri, dan ada pun antara mereka ramai yang begitu cekap sehingga dihantar oleh syarikat-syarikat ke Afrika dan South America kerana mereka begitu cekap dalam menggunakan jentera berat. Jadi saya yakin jika diberi peluang dan latihan, maka pendapatan rakyat di Sabah akan meningkat dan akan menjadi sama dengan di Semenanjung. Berkenaan dengan keselamatan Sabah dan Sarawak, sebenarnya saya berasa amat malu apabila 200 orang asing menyerang Sabah pada tahun 2013. Sepatutnya ini tidak berlaku kerana kita perlu ada kebolehan mempertahankan sempadan-sempadan kita dan juga kawasan perairan kita. Malangnya tumpuan tidak diberi secukupnya. Saya biasa membuat recommendation kepada Prime Minister, pada masa itu saya masih berbaik dengannya, bahawa satu cara ialah untuk meronda guna pesawat tanpa pemandu, iaitu dia panggil UAV, Unmanned Aerial Vehicle. Dengan menggunakan Unmanned Aerial Vehicle ini yang boleh terbang lebih lama daripada yang dipandu oleh manusia, kita boleh dapat lihat bukan saja pantai tetapi juga lautan berdekatan dengan Sabah di sebelah timur. Bahkan kita boleh lihat bot yang keluar daripada Filipina yang menuju ke arah Malaysia, dan kita boleh ikut bot itu, dan kalau dia yang melarikan diri masuk ke dalam hutan Nipah, itu pun boleh dilihat daripada kamera yang dipasang di unmanned aerial vehicle ini. Tetapi malangnya apabila saya bagi tahu kepada mereka yang mengeluarkan UAV ini, suruh jumpa dengan Perdana Menteri. Perdana Menteri membeli hanya 5 minit saja dan mereka tidak dapat membuat penerangan tentang kebolehan mereka. Bahkan mereka sanggup jika kita keluarkan UAV ini di Malaysia untuk diekspor ke negara-negara lain. Tetapi nampak Perdana Menteri tidak langsung memberi perhatian. Dengan itu, maka sebahagian yang agak panjang di pantai di Sabah Timur ini terdedah kepada pencerobohan oleh lanun-lanun daripada negara asing. Saya percaya bahawa kalau kita menggunakan UAV ini, kita boleh monitor sepanjang masa dan sepanjang pantai sehingga ke pantai negara asing pun, supaya kita tahu gerakan bot, dan kita boleh dengan kamera yang digunakan boleh kenal muka orang pun. Saya sudah lihat demonstrasi yang mana mereka yang cuba suruh barang, dapat kita lihat mereka ubah barang itu keluar daripada trak, dan muka mereka boleh dikenali dengan kamera yang ini. Dan kamera ini pula dan juga pesawat ini tidak perlu lihat ke bawah saja, dia boleh lihat ke sebelah kanan dan kiri jauh 5 batu lebih, dan dapat ambil gambar dan tentukan perjalanan bot yang datang ke arah Sabah. Dan kalau mereka membawa orang yang bersenjata, sudah tentu kita dapat tahu.
hanya pelaburan yang sedikit saja yang diperlukan. Dengan itu kita dapat kuasai security kita, keselamatan kita di sepanjang pantai di Sabah. Kalau kita dapati mereka membawa ramai orang yang mungkin menjadi menyerang pantai timur Sabah, maka Navy punya boat dan Marine punya boat boleh yang dapat jalan pantas 40 sehingga 60 batu satu jam. Mereka ini boleh terus pergi kepada boat ini untuk tahan dan diperiksa. Dan kalau ada senjata, rampaskan senjata, bahkan tahan boat-boat ini. Itu boleh dilakukan di zaman moden ini kerana teknologi kita sudah meningkat dengan begitu tinggi sehingga tidak ada orang yang boleh sembunyi apabila mereka berjalan di mana-mana. Kalau mereka berjalan dalam hutan sekalipun, sekarang ini kamera ada yang boleh ikut perjalanan orang ini dengan guna teknologi yang moden. Saya tak faham kenapa kita tak dapat perkuatkan pertahanan kita di Sabah dan di Sarawak. Saya yakin dengan menggunakan teknologi moden, maka negara kita akan terselamat daripada pencerobohan daripada mana-mana pihak, sama ada tentera yang berpakaian seragam ataupun gerila. Jika mereka melintas perigian laut kita, kita akan tahu dan kita akan tentukan di mana mereka pergi. Dan kalau mereka masuk dalam hutan Nipah umpamanya, boat navy kita dan polis boleh sampai ke situ, dan juga kita boleh guna pesawat-pesawat kita, pesawat ringan, untuk menyerang boat-boat yang masuk dalam perairan kita tanpa kebenaran. Kita perlu ada tempat-tempat tertentu yang mana hanya ke tempat ini saja yang semua boat mesti tuju, iaitu tempat yang kita ada pegawai immigration dan sebagainya. Kita tidak boleh benar boat-boat daripada negara lain datang dan terus pergi ke kampung laut. Kampung laut ini perlu diawasi kerana ada bukti bahawa senjata diseludup ke kampung laut, disimpan di situ sehingga masa mereka cadang untuk menyerang negara kita. Sebenarnya tentera kita semua tahu tentang perkara ini, tetapi mereka perlu sokongan daripada kerajaan. Kerajaan mesti bekal mereka dengan semua alatan ini supaya tentera kita termasuk laut dan udara akan berkebolehan untuk menjaga security, keselamatan sempadan kita baik di laut ataupun di darat. Saya lihat bagaimana di utara umpamanya perenggan kita dengan negara Thai, banyak penyelupan berlaku terutama di sebelah timur. Sebelah barat kita telah dirikan tembok yang tinggi, dan kerana tembok didirikan itu kutipan cukai kita pun meningkat, dan kita dapat membayar kos membina tembok itu hanya dalam 2 tahun. Sebaliknya kalau tidak ada tembok itu, penyelupan yang secara besar-besaran akan berlaku dan kerajaan tidak dapat pungut cukai. Jadi kita perlu dirikan tembok-tembok ini, dan kita perlu ada unmanned aerial vehicle UAV ini yang selalunya terbang di sebelah Malaysia, tapi kita boleh lihat sehingga ke sebelah Thailand. Ini akan menentukan negara kita lebih terselamat daripada serangan negara asing ataupun serangan oleh gerila-gerila
dan juga kita akan selamat, kita dapat pungut lebih banyak cukai import apabila barangan-barangan dibawa masuk. Juga negara kita akan terselamat dan mereka hanya boleh mendarat di tempat-tempat tertentu yang mana kita mempunyai pegawai immigration, pegawai custom dan polis, supaya hanya yang berhak saja yang mempunyai pasport saja yang boleh melintas masuk ke negara kita. Hari ini kita dapati bahawa orang asing dapat dengan secara mudah masuk dalam kawasan kita, berniaga di Malaysia dan bawa keluar pendapatan mereka tanpa kita mendapat apa hasil daripada mereka. Saya yakin bahawa Pakatan Harapan boleh memperbaiki keadaan. Dalam manifesto Pakatan Harapan, kita akan menubuhkan jawatan kuasa khas kabinet daripada wakil Semenanjung Sabah dan Sarawak bagi mengkaji perjanjian Malaysia 1953 serta laporan terperinci dalam masa 6 bulan kepada kerajaan, meningkatkan royalti petroleum kepada 20%, meningkatkan infrastruktur di Sabah Sarawak seperti jalan raya dan lebuh raya yang menghubungkan Pekan dan Bandar, memperbaiki jambatan dan jalan yang rosak, mengkaji pembinaan perkhidmatan kereta api di Trans Borneo dengan modal perkongsian awam swasta. Yang kelima, 30% daripada peruntukan belanjawan pembangunan setiap tahun akan dikhususkan untuk Sabah dan Sarawak, dan keutamaan akan diberikan kepada penyiapan projek lebuh raya Pen Borneo. Pengisian jawatan-jawatan di setiap peringkat di semua agensi pusat dan negeri yang mengutamakan rakyat tempatan, iaitu rakyat Sabah dan Sarawak. Kita akan meningkatkan lagi universiti awam serta sekolah yang melakukan aktiviti pertukaran pelajar serta lawatan sambil belajar antara Sabah, Sarawak dan Semenanjung bagi menggalakkan interaksi sesama rakyat Malaysia. Yang kelapan, memberikan keutamaan kepada rakyat tempatan, iaitu rakyat Sabah dan Sarawak, untuk dilatih sebagai guru dan pegawai kesihatan. Yang kesembilan, kerajaan Sabah dan Sarawak akan diberikan hak membuat keputusan dalam hal ehwal pendidikan dan kesihatan. Dan 10, kekuatan pasukan keselamatan yang menjaga sempadan Sabah dan akan diperkukuhkan seperti yang saya terangkan tadi. Kita ada banyak lagi cadangan untuk Sabah dan Sarawak, dan saya tak perlu menyebut tentang apa yang kita masukkan dalam manifesto Pakatan Harapan. Tuan-tuan dan puan-puan dijemput untuk membaca manifesto kita yang diadakan dalam bahasa Inggeris dan Melayu, dan saya yakin janjian kita dalam itu mencukupi. Namun demikian, kalau ada sumbutan daripada rakyat, kita akan mengambil kira, dan jika perlu kita akan layan tuntutan-tuntutan yang bernas, yang menasabah, perlu ditimbang oleh kerajaan pusat, kerajaan negeri, supaya kita dapat meningkatkan ekonomi Sabah dan Sarawak sehingga dia menjadi sama dengan ekonomi di Semenanjung. Itulah harapan Pakatan Harapan, dan saya yakin dengan sokongan, bantuan dan undi daripada tuan-tuan dan puan-puan di Sabah dan Sarawak, kita akan dapat laksanakan janji-janji yang saya kemukakan.